Assalamualaikum YB Fahmi Fazil. Kita hanya nak tahu macam mana filem ni boleh diwawakan dan promoted on View Malaysia. Sebab apa filem ni ada satu scene di mana seorang ayah bagi tahu anak dia yang anak dia boleh pilih agama. If there is any other religion that speaks to you more than Islam. If there is any other faith that speaks to you on a deep personal level. And if you feel that you want to convert or perlu agama lain, go ahead, Sam. Ini bukan creativity, open-mindedness atau liberalism. Ni nama dia kufur. Kufur. Producer nama dia Meng Kang. Dia punya pengarah is a guy named Kari Anwar. Kep berharap pihak berkuasa seperti JAKIM, Kementerian Komunikasi ambil tindakan keras kepada depa semua ni. Sebab apa? Sebab terang-terang main isu agama kita.